بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مسلمين dan muslimat para jemaah para penonton sekalian السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran setinggi-tinggi dan sebanyak-banyaknya kepada Allah Azza wa Jalla. Di atas limpah kurnia yang tidak terhingga kepada kita nikmat yang cukup banyak. Sedikit nikmat yang dia tarik, kita kena fikir kepada an-ni'am, nikmat-nikmat yang cukup besar yang Allah anugerahkan kepada kita. Mudah-mudahan kita menjadi manusia yang syukur dan manusia yang sabar insya-Allah. Sambungan perbincangan kita dalam surah An-Nazi'at. Surah An-Nazi'at bermula dari ayat 27. Bermula dari ayat 27. Sama-sama kita baca. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اانتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها واغطش ليلها واخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاع لكم ولأنعامكم فإذا جاءت المقامه الكبرى يوم يتذكر الانسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فاما من طغى واثر الحياه الدنيا فان الجحيم هي الماوى واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى يسالونك عن الساعه ايان مرساها فيما انت من ذكراها الى ربك منتهاها انما انت منذر من يخشاها kannahum Ka yawma yarawaha lam yalbasu illa ashiyyatan aw duha Surah An-Nazi'at bermula ayat 27 Allah Subhanahu Wa Ta'ala peringatkan kepada kita antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha Wahai golongan yang engkarkan kebangkitan hidup semula, kita masih lagi duduk bertempur dengan siapa? Dengan puak-puak kapi yang tak percaya kepada kepada Allah Azza wa Jalla dan tak percaya dihidupkan semula, dibangkitkan semula di akhirat. Kamukah yang sukar diciptakan ataupun langit? Tuhan yang membinanya dengan kukuh. Allahu Akbar. Dalam ayat ini, para jemaah sekalian, datangnya ayat 27 ini setelah kita melalui beberapa ayat tentang Fir'aun. Dengan keangkuhannya, dengan binaannya yang kita boleh tengok sampai hari ini. Siapa dia ke Mesir, sudah pasti dia akan berselfie di hadapan al-ahram Arak kata ahram dengan h al-ahram biasa kita panggil piramid ah oh, piramid kena pergi lah tempat yang paling ramai orang akan pergi duduk duduk ambil gambar situ jadi firaun mu kecil manusia nak banding Allah Taala buat langit dengan bumi rafaan Amis sama langit yang dibina begitu besar kan. Maka Allah tanya, siapa dia lebih kuat? Eh tubuh kita ni tak usah kata kuat lah. Ahli yang paling hebat Sekalipun pakar gusti antara bangsa ke? Ahli tu ahli ni kalau dia hatuk kepala ke, ke batu, siapa dia pecah? Ha? Kita pergi-pergi basah batu tengah jalan, maum sepak batu. Siapa-siapa sakit? Ha? kita yang sakit, kaki yang sakit, batu tak ada apa-apa. Allah Taala bangkit mengkuak ke langit yang aku bina tu. Masya-Allah tabarakallah. Mu jangan duduk besar. sebab apa? Sebab Allah bangkit di sini kerana manusia ni suka sangat buat binaan besar-besar tinggi-tinggi, dia rasa dia hebat. Ahli teknologi. Ha, ahli teknologi. Tapi nak banding dengan teknologi Allah Taala jauh. <tuh> jauh sekali dari sudut kekuatannya. Ayat 28 Rafa'a samkaha fasawwaha Allah telah meninggikan bangunan langit itu lalu menyempurnakannya. Masya-Allah tabarakallah. as dengan makna as Asamku As-samku rafa'a samkaha. Maknanya Allah Ta'ala angkat dia punya atap seolah-olahnya langit itu atap bagi bumi. Padahal dia tak sambung. Kedua tu cerita lain-lain kan. Allah Ta'ala jadikan dia itu mustawiyah. Maknanya sama. Tidak ada belah-belah sana sini. Tidak ada. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Mul ayat 3. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Kamu tak akan jumpa apa benda-benda yang dicipta oleh Allah Azza wa Jalla Tuhan Ar-Rahman ini min tafawutin benda yang tidak seimbang tak cukup saiz ke tak cukup enci tidak ada maka kata di para ulama tadabbur Quran dia kata inna fi hadza dalilan ala kurawiyatil ardi was sama ayat ini menunjukkan kepada kurawiyah kurawiyah itu maknanya bulat bumi itu dan juga langit pula. Sebab bila kita kata ada mutafawut, tak ada benda yang tak seimbang, maka dia menunjukkan kepada benda tu pula. Ini ini uh, apa ni istimbak para ulama dalam masalah ini. Sebab kalau benda murabba empat persegi atau memanjang ataupun sama lepe oh kata-kata lepe maknanya sama ya mustawiyah musattah maka kita tak boleh kata dia tu bi'an daw dia tu sama dari semua sudut tak boleh sebab apa dia ada sudut ada ada bucunya ada penjurunya ada sudutnya tapi bila kata mustawin maknanya bulat tu semua sekali sama belaka itu itu istimbah para ulama kita boleh tengok dalam sebahagian daripada ulama-ulama tafsir yang telah membincangkan tajuk ini dalam surah Nuh wallahu ja'ala lakumul arda bisata dan akan datang sekali lagi kita akan bincang adalah wal ardi wa ma -tahaha. itu pandangan para ulama yang mengatakan sedemikian ada juga sebahagian kecil pakat duk sibuk duk kata bom ini rata macam-macam kita kata tak sudah habis ke masa duk bincang benda tu yang pentingnya itulah yang disebut oleh para ulama Islam وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا Allahu Akbar Dan Allah menjadikan malamnya gelap Eh malam memang gelap lah kan Serta menjadikan siangnya terang Dua ayah kita ni Malamnya gelap Siangnya terang Masya Allah Tabarakallah uh, Sumber gelap dengan cerah ni mari mana duduk di langit kan kerana itulah Allah kata wa akhraja duhaha Allah Taala yang keluarkan cahaya dia wa duha huwa nurun tari cahaya yang datang mari daripada matahari mari daripada matahari gelap pula mari mana sebab matahari sudah maghrib sudah turun ini maknanya tidak ada lagi sumber kepada cahaya kalau tidak ada matahari, maka dunia ni gelap. Nah, itulah yang disebut para jemaah sekalian. Jadi, Alhamdulillah, anda tak hurai banyak dah tentang matahari, tentang langit. Sebab dalam surah uh, Amma, surah An-Nabak, kita telah huraikan. Jadi, insyaAllah, uh, para jemaah sekalian, untuk kesinambungan perbincangan, kena dengar daripada awal. Kena dengar daripada surah An-Nabak. Kerana di sana, kita agak detail sedikit penjelasannya mengenai makhluk-makhluk yang diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla. Bila sampai pada surah-surah yang belakang ini, kita akan ihalah, maka transport. Tuan-tuan tengok dalam surah yang lepas. Kalau tidak, panjang kita punya tafsir. Setiap kali jumpa langit, nak jumpa nak cerita tentang langit. Berapa lapis langit, bagaimana keadaan ada langit, maka kita akan jadi panjang. Jadi mudah-mudahan kata orang, walaupun ringkas, tapi kita boleh lalu banyak dalam surah-surah yang kita akan baca ni insyaallah. Ha, tapi para penonton, para pelajar kena ambil kesempatanlah ulang balik, ulang kaji balik siri-siri yang lepas supaya bersambung dia punya huraian insyaallah. Wal <tuh> arda ba'da zalika dahaha Dan bumi sesudah itu dihamparkannya untuk kemudahan penduduknya bomi ha, bumi ...telah dihamparkan... ...maknanya kita nampak sama... ...tapi dia kurawiyah... ...kurawiyah maknanya kurah... ...macam bola gitu... ...bulat... ...maka... ...bomi... ...siapa dulu? Allah Ta'ala cipta bomi dulu ke... ...langit dulu? Itu telah kita telah bahas dalam... ...perbincangan yang, yang panjang... Uh, ...ada sebagian ulama' kata... Uh, ...langit dulu... ...ada yang mengatakan... Al-Ard khuliqat awalan. Bumi dulu diciptakan. Kemudian dicipta langit. Lepas ada langit, barulah wal-arudha ba'na zadika dahaha diratakan bumi itu. Ha, itu. Summa so, duhiyal arud khalqis sama. Diratakan bumi itu setelah penciptaan langit. Sebagaimana dalam surah Fussilat, panjang ayat dia. Untuk para pengkaji, para pelajar boleh tanda, surah Fussilat bermula daripada ayat 9 10 11 Boleh tengok baliklah kaji Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn Katakan adakah kamu nak kafe dengan Allah yang menciptakan langit dalam dua masa eh, Maaf billazi khalaqal arda yang menciptakan bumi fi yawmayn dua masa mana Allah Taala cipta bumi itu dua masa. Kemudian ayat yang ke-10, waja'ala fiha rawasiya Allah Taala jadikan bukitnya sekian-sekian. Hmm. Sumastawa ila sama'i dukhon faqaala laha waliraudti Itu perbahasan dia. Maka kata di para ulama wahazihil ayat, ayat-ayat dalam surah Fusilat ini menunjukkan bahawa bumi diciptakan awalan dalam dua masa. Kemudian Allah Ta'ala berkat padanya dan telah menetapkan takdir-takdirnya. Kemudian dicipta uh, diciptakan langit. Lepas pada itu, barulah bumi itu diratakan semula. Masya Allah, Tabarakallah. Wal-arudha ba'da zalika dahaha ad-dahwu huwa al-bastu. al maknanya dihamparkan. Diratakan supaya apa? Supaya manusia boleh diuduk atas dia. Kita ni kalau bumi tak kata nak duduk macam mana kan? Susah. Boleh kita buat bangunan. Kita boleh buat cucuk tanam. Dan bumi ni pula. Masya Allah lapis bumi yang pertama ni. Lembut dia tu. Kan? Allah Ta'ala buat lembut. Boleh kita tanam. Boleh kita berjalan atas dia. Dan di dalam bumi. Tengok. Lapis yang pertama atasnya sesuai untuk cucuk tanam untuk duduk. Tapi ingat boleh. Ingat baik. -baik. Di bawah dia, dalam bumi ini, banyak kunuz, banyak perkara-perkara simpanan. Ada bekalan air dalam bumi. Ada juga galian, logam, logam, galian. Banyak dalam bumi. Kena kena korek ambil. Masya Allah, tabarakallah. Dan Allah jadikan kurah. Bumi ini uh, duduk tergantung situlah dia tu. MasyaAllah, Tabarakallah. Siapa yang pegang dia? Ma yumsikuhunna illallah. Tak ada siapa yang jaga bumi ini tak jatuh. Kecuali Allah Azza wa Jalla. Surah Tunnahli 79. Inna Allah yumsikussamawati wal arda an tazula. Surah Fatir. Allah Ta'ala yang pegang langit dengan bumi daripada jatuh. Tak jatuh. MasyaAllah, Tabarakallah. Itulah kuasa Allah Azza wa Jalla. Dan di antara makna ad-dahu juga, yudmanu batin al-arq. Dalam perut bumi, menganungi banyak kebaikan, banyak benda-benda yang baik. Wa akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Dan Allah SWT keluarkan pula. Tengok, dalam ayat 31. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Allah mengeluarkan dari bumi itu airnya. Mata air mari mana? Dalam bumi. Masya Allah. Dan tumbuh-tumbuhannya keluar juga dari bumi. Biasa itulah yang disebut dengan keperluan manusia. Manusia ini perlu pada dua. Air dengan makanan. Kan? Jadi mar'a ah itu tempat tanaman dia, makanan dia. Air itu minuman dia. Kerana itu Allah Ta'ala sebut nikmat ahli syurga. Dia sebut dua nikmat ni je. <Sessizuk> Jannatin tajri min tahtihal anhar. Jannat. Kebun-kebun. Mana dalam kebun itu makanan. Berlari di bawah dia. Anhar. Sungai-sungai. Mana Tuhan tak sebut banyak benda lain lah. Yang penting ada makanan, ada minuman. Allahu Akbar. Ayat 32, wal jibala arsaha dan gunung ganang pula diperkukuhkan letaknya di bumi sebagai pancang pasak yang menetapnya kejaya bukit tu untuk apa untuk nak imbangkan kedudukan bumi supaya tak tak bergoyang eh liahfaz nak jaga tawazun tawazun tu keseimbangan bumi kita ni supaya tidak bergoyang. Itu hijau bukit. Dan banyak lagi hijau air bukit ni. Kita telah bincang dalam sidi yang, siri yang lalu. Hijau air bukit ni dipanggil mustaudak. Apa dia mana mustaudak? Store kebajikan. Dalam bukit tu macam-macam ada. Masya Allah. Nah, kita panggil bahasa Arab kata khazan. Khazan ni tangki air. Allah Ta'ala letak dalam bukit. Banyak air. Setengah bukit tu sampai hari ni duduk keluar air tak habis-habis. Mari mana air tu? Masya Allah dia panggil air terjun. kat pergi mandi dia orang. Ada yang berfikir, ada yang tak fikir kira nak mandi ya. Allahu Akbar. Wal Waljibala arusaha. Allah kata apa? Mata'allakum lakum wali an'amikum. Mata'an Semuanya itu untuk kegunaan kamu dan binatang-binatang ternak kamu. Ha, Tuhan sebut dah. Hei, air, tumbuh-tumbuhan untuk kamu makan dan juga hayawan kamu. Hayawan pula, Masya Allah, Tabarakallah, cukup masa dia, kita pula makan dia. Ha, jangan, jangan, dia, jangan, jangan biar dia makan kita. Kita makan dia tak apa. Jangan dia makan kita. Jadi masalah situ. Kan? Ha, hayawan. Biasanya dia panggil bahimatul an'am. Hayat wahak kita sebut di sini. Yang kita gunakan untuk naik dia dan untuk makan. Dia panggil bahimatul an'am. Binatang kaki empat yang jinak ni. Yang, yang dibela oleh orang. Ayat ini berulang dua kali. Ni. Lakum. Wali an'am. Mata'an lakum wali an'amikum. Berulang dua kali. Tanda. Yang pertama adalah ayat kita ni. Ayat 32 surah An-Nazi'at. Dan... Uh, itu dia panggil sekali lagi Allah Ta'ala akan ulang balik di mana dalam surah Abasa. Surah Abasa. Fa'ambatna fiha habba wa'inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa wa fakihatan wa Ayat yang sama. 32 surah abasa mata allakum wali masyaallah Allah kata sekali lagi dia ulang dua kali ulang cuma para ulama kata apa beza di antara dua kali ulang ayat yang sama apa beza hmm dalam surah abasa yang saya baca tadi Allah taala sebut di situ beberapa ayat yang menyebut tentang sumber rezeki Isti'adat mufradat min rizki. Tengok. Habban. Inaban. Zaitun. Nakhla. Ada berlaku. Zaitun, buah, nakhla, nakhla tu buah tamar. Sumbar reki. Mata'an lakum wali'ana amikum. Untuk kamu dan juga hayawan kamu. Tapi dalam ayat ini. Di ayat yang 32 surah An-Nazi'at. Tanda. Ini perbezaan. Ini dia panggil ilmu tadabur. Mana kita tengok. Ayat yang sama. ...tapi dia mari daripada siyakul ayat... Uh, ...susunan ayat yang berbeza. Ayat dalam surah Abbasah yang kita akan masuk... ...sampai nanti juga... Uh, ...Allah Ta'ala sebut tentang... ...mufradatir Nama -nama rezeki. Nama-nama rezekinya keberi. Tapi dalam ayat ini... Uh, ...dia panggil... ...Allah Ta'ala nak suruh kita tengok kepada... ...sunanillah wal haya ...susun atur Allah Ta'ala perjalanan hidup alam ini... ...dan kehidupan manusia... ...bahawa... Semua aku buat tu. Langit, bumi, air tu. Mata'allakum lakum wali ana'amikum. Tuhan tak sebut dah. Buah-buah tadi. Ha, ini ini dia panggil siak menunjukkan kepada kepada uh, ketetapan Allah Azza wa Jalla kepada hamba makhluk dia. Ada makanan. Jangan kamu bimbang. Masya Allah. Tabarakallah. Itu perbezaan. Sekarang ni kita pindah kepada tajuk yang lain pula. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى Maka apabila datang hari yang bencananya amat besar Allahu Akbar Hari apa tu? Hari yang bencananya amat besar Sangat menakutkan, sangat mengejutkan Semalam pagi siri yang lepas saya sebut Kanyak dah. Ha. Nah. Jadi ada jemaah yang duduk, bincang apa dia makna terkanyak tu. Terkanyak ni bahasa Kelantan, makna terkejut. Oh, kalau kita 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 duduk jalan tiba-tiba ada orang buat gerepok kita tak. Kita pun oh terkanyak aku. Maknanya saya yang terkejut besar. Kenapa buat macam tu? Itu dia panggil terkanyak. Dah. Jadi iza ja'at tamatul syai'un mur'ib. Suatu benda yang mengejutkan, menakutkan hari kiamat. Hari kiamat, kan? Maksudnya hari kiamat. Bencana yang besar itu Iaitulah hari kiamat sebagaimana ditafsir oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Uh, Allah Ta'ala guna perkataan Ta'matul Kubra Maknanya hari yang cukup uh, Bencana yang besar Dia tak sebut hari kiamat Sebab apa? Allah Ta'ala nak sebut Pelbagaikan nama kiamat itu Pelbagai nama kiamat dan ini nama ini disebut kepada suasana yang berlaku pada hari kiamat. Tammatul Kubra, huruf harf besar. Hari apa tu? Tengok. <Sessizekan> Yauma yatadhakkarul insanu ma sa'a. Iaitu hari manusia akan mengingati apa yang diusahakannya. Masya-Allah tabarakallah. Kita atas dunia ni lupa banyak, Tahu buat ya tak ingat apa yang kita buat kan terlupa ke mati terlupa ke tu terlupa hari ni ha tapi bila hari kiamat esok hari tu ingat belaka apa yang kita buat kenapa tak ingat kenapa tak ingat sebab rekod di hadapan kita sudah ada masya-Allah tabarakallah Allahu akbar Hari itu Allah Ta'ala dedah segala rahsia. Yaumatu belas sarair. Didedahkan segala rahsia. Masya Allah. Tabarakallah. Kita yang baca surah Yasin ini. Allah Ta'ala sebut. Qalu ya wailana man ba'asana min marqadina. Hada ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun. Hei, siapa dia bangkit kita daripada tempat kita tidur ni? Kejut abi bua-bua. Abi Inilah yang telah dijanjikan oleh Tuhan yang telah diberitahu oleh rasul-rasul. Masya-Allah tabarakallah. Dalam sebuah hadis yang panjang tanda hadis ni. Hadis uh, sijilat. Penyerahan buku rekod. Buku rekod ni panjang. Jadi dalam buku tu ada banyak part, banyak bab. Ada bab dosa besar, ada bab dosa kecil. Jadi orang ni duk baca dosa-dosa dia, dia baca. Sambil menggigil ni. Ni baru dosa kecil ni. Nanti masuk bab dosa besar, malu besar kita depan amamal, depan khalayak ramai ni. Tiba-tiba semua hak dia baca tu betul belaka. Hak dia buat belaka atas dunia dulu. Eh, dia kata bila habis bak dosa kecil, dia cari dosa besar tak ada. Dia pun tanya, mana buku rekod lagi? Pada waktu itu, uh, Malaikat beritahu, bahawa Allah Ta'ala sembunyikan rahsia kamu. Masya Allah. Dia kata, Ya Rabbi, Qad alim tu asyak huna. Banyak lagi yang aku buat tapi aku tak tengoklah buku rekod ni. Maka dia dimaklumkan bahawa oleh sebab dia bertaubat, oleh sebab dia bertaubat, betul-betul taubat nasuha, maka Allah Ta'ala sembunyikan dosa itu dengan sahabat taubat dia. Jadi para jemaah sekalian, kita hati-hati kalau kita ada dosa ke ada maksiat yang tersalah, taubatlah kepada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sembunyikan rahsia kita di akhirat. Kata kata dalam hadis, uh, Nabi kita SAW lepas cerita hadis ni, Nabi kita ketawa sampai nampak gigi dia. Allah. Hadis ni dikeluar oleh Imam, Imam Muslim. Nah. Kita pergi kepada ayat seterusnya. وَبُرِّزَتِ <tuh> الْجَحِيمُ لِمَنْ dan raka diperlihatkan kepada siapa saja yang dapat melihatnya. Semua orang akan tengok neraka. Na'udzubillah lah. Maksud di situ nyawa kafir tengok. waral al mujrimun nar, fadzannu annahum waqiyuhha, walam yajidu anha masrifa. Mereka orang orang kau jahat tengok nak dia tahu aku jatuh dalam Allah Akbar dalam surah al kafi. Hmm. Nak aku tengok juga dia dalam surah Furqan ayat 12. belas. Iza raathum min makanin baidin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Bila mereka tu tengok orang, -orang ni nak masuk, melekat tarik nak campur neraka, neraka bertempik. Tagayyuzan wa zafira, bunyi suara. Oh, Allah. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma minan nar. Sentiasa ulang kalimah, Ya Allah jauhkan kami daripada neraka. Orang mukmin tengok juga neraka. Tapi dia tengok, dia tenang sebab dia tahu dia tak akan masuk. Allahu Akbar. فَأَمَّا مَنْ Maka dapatlah masing-masing mengetahui kesudahannya. Bila tengok neraka, hmm, tempat ni adalah aku akan jatuh. Orang mukmin pula, dia kata, Alhamdulillah, Allah, Allah telah selamat aku daripada azab neraka. Adapun orang-orang yang tara, tara tu tarut. Kita dah bincang dah dalam sini lepas, siapa kau tarut? Kan? Tarut ni, penguasa-penguasa yang zalim, orang yang melakukan syirik, ahli-ahli sihir, orang-orang yang dibenarkan diri jadi disembah oleh makhluk, itu semua dipanggil tawuk Orang yang melampaui batas, itu mana Ada Adapun orang-orang yang tawuk, yang melampaui batas perbuatan derhakanya, wa asar al-hayat ad-dunya serta ia mengutamakan kehidupan dunia semata-mata fa innal jahim hiyal ma'wa maka sesungguhnya neraka jahimlah tempat kediamannya Allah Allah bawa, bawa, bawa di sini ayat berapa ayat wa jatil jahim ayat 36 sampai 39 ini khas untuk cerita ahli neraka. Siapa dia sifat dia? Tawud. Sifat dia Tawud yang kita dah sebut dah. Di antara Tawud besar dari dunia ni siapa? Fir'aun. Kemudian Tawud seumpama lagi, segala puak-puak kapi yang menentang Islam itu dia panggil Tawud besar. Dan ada riwayat yang mengatakan Tawud ataupun Fir'aun umat ini Abu Jahal mendiang Abu Jahal. Hmm. Kemudian mereka melebihkan kehidupan dunia semata-mata istahabbaha alal akhirah lebih sayang ke dunia daripada akhirat dan mendahulukan syahwat nafsu dia daripada uh, ke atas ke, keredaan Allah azza wajalla maka ini di antara sirrut tuyan punca manusia jadi jahat tanda ni para jemaah punca manusia jadi jahat jadi tomok jadi angkuh jadi macam-macam atas dunia ni Kenapa? Kerana terlalu cintakan dunia. Nak pangkat kedudukan. Lawan tetap lawan. Apa saja kita buat. Tak kira. Kan? Nak juga kedudukan. Kawan jadi lawan. Tak kira. Allah. Tengoklah penguasa-penguasa dunia. Yang ada bubuk jawatan atas dunia ni Boleh tengok. Dia tak kira. Musuh dia tradisi tegar. Tapi kerana mengejar jawatan, sanggup duduk sekali. Eh, boleh berdakak. Kata orang, tak. Nah, makna boleh duduk semeja. Boleh. Bukan sakat boleh duduk semeja, boleh tidur sebantal. Kamcenya. Tapi kalau sekali berlaku khilaf, hmm, dia boleh kutuk orang yang sama, kita kata itulah dunia. Allahu Akbar. Jadi buat-buat kapir ni, ayat kita ni kepada orang kapir, yang melebihkan dunia daripada akhirat tak mau beriman fa innal jahim hiyal ma'wa neraka jahannam lah ada ayat lain kata ma'wahum jahannam tempat tinggal ma'wa tu dengan mana al ma'wa ai maradhu wa masiruhu tempat tinggal mereka tempat mereka akan duduk di mana neraka jahanam. jangan dimain dengan ayat-ayat Quran ni ni ada setengah budak ni dia duduk main inilah, jenis, wa, Ma wa ni ha. lah. Jenis pakwa, makwa ni. Orang Kelantan kata jenis geng-geng yang duduk mengorak ni. Dia duduk minat ke budak perempuan ni. Makwa dia. Akhir kali makwa tak layam dia. Dia baca ayat Quran. hum jahannam. Dia kata makwa ni jahannam berlaku. Kan? Kita kata jangan duduk main ayat Quran. Dua hari lepas. Kebetulan tiga hari bulan. Tiga hari bulan kan. Ha. Keluar pula ayat 33.3. 333 kawi ni baca ayat 33 apa jadi duk kait dengan ayat waqarna fi buyutik kita kata tak sedok tafsir Quran tak ada ulama tafsir Quran main dengan angka-angka huruf macam ni tidak ada jadi alhamdulillah para pendakwah secara rasmi yang tak resmi telah menegur mudah-mudahan masyarakat akan sedar di atas kesilapan kita kita kata ayat Quran jangan duduk tafsir dengan otak jangan duduk main dengan angka-angka dia akan jadi masalah kepada kita Baik, Alhamdulillah tamatlah kita tentang puak-puak ahli neraka. Sampai ayat 39, bermula ayat 40. Uh, kita tengok orang-orang yang baik pula. Demikilah susunan ayat Quran dalam surah an naba sama juga. Di akhir ayat, Allah Ta'ala bawa mari kepada kita. Uh, Innal mutaqina mafaza. Yang ni pula, tengok ayat ayat 40 wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana nafsa 'anil hawa Adapun orang yang takut keadaan takutkan keadaan semasa ia berdiri di mahkamah Tuhannya kita takut bila maqam rabbih ketika kita berdiri di hadapan Allah azza wajalla untuk dihisab orang ini sifat dia khasyah sifat apa takut kan wanahan nafsa anil hawa serta ia menahan dirinya daripada menurut hawa nafsu ha, tanda tuan-tuan ini sifat orang yang baik apa jadi fa innal jannata hiyal mawa maka semuanya syurgalah tempat kediamannya dua ayat tu saya sebut cerita ha wa amman khaf maka fa innal jannata hiya al ma'wa wa amma maqama rabbi ini tanda ini ada ada sedikit perbincangan siapa dia takut dengan hari dia akan berdiri di hadapan Allah yauma yaqumun nasu lirabbil alamin kata di ulama tafsir ayat ini isyarat kepada masyru'iyah disyariatkan seorang itu menyembah Allah taala dan mendekat diri pada Allah khaufan minan nar kerana takut neraka. Takut neraka. Sebagaimana kita disyariatkan untuk mendekatkan diri kepada Allah Azza wa hubban ilaih kerana cintakan Allah Taala dan kita nak kepada syurga yang dijanjikan oleh Allah Azza Wajalla. Ini tidak jadi masalah. Sebab ada sebahagian manusia ni dia kata tak boleh kita ibadat kerana nak syurga. Tak boleh kita tinggal maksiat kerana takut neraka, kita kena takut pada Allah. Kita kata tak usah duduk banyak pada siapa. Allah sebut di sini, wa amman khafa maqam rabbi. Siapa dia ibadat, siapa dia takut Allah kena takut pada hari kita akan berdiri di hadapan Allah. Allah Taala bagi syariatkan. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga telah memberi gambaran yang begitu jelas bahawa manusia ni berdiri di hadapan Allah la tazulu qadama 'abdi yaumal qiyamah. Tidak akan berganjak kaki-kaki anak Adam berdiri daripada Allah Ta'ala pada hari kiamat. Sehingga ditanya tentang beberapa perkara. Umur dia, harta dia, ilmu dia. Maknanya, kita takut dan Nabi SAW sendiri sebab sebut, Siapa dia buat sekian-sekian, dua -sekian, belah rekan satu hari satu malam, Baitun Filjana. Siapa dia buat sekian-sekian, Allah Ta'ala jauh daripada negara. Tiba-tiba mari, ada hamba Allah Ta'ala yang kata, hey tak boleh. Kita tak boleh. Ini darjat rendah ni. Darjat tingginya ibadat semata-mata kerana Allah. Kita kata memang kita buat Allah tapi tawaran-tawaran, peringatan-peringatan ini, ini tidak menjadi masalah. Ya. Jangan kita terlebih daripada hak itu. Mana? Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam qalatil malaikatu Malaikat repot kepada Allah Ta'ala. Rabbi, Zaka abduka yuridu an ya'mala sayyatan. Ada hamba mu tu nak buat benda jahat tu. Faqala rukubu. Tu hak kata mu tengok dulu. Fa in amilaha kalau dia buat sungguh mu tulis satu je kejahatan. Wa in tarakaha tapi kalau dia tinggal. Sebab apa dia tinggal? Ha? Eh? Kerana takut pada Allah Ta'ala, Faktubuha lahu hasanah. Mutulih kebajikan. Innama tarakha min jarraya. Innama tarakha min jarraya. Uh, kata Nawawi, jarraya ay min ajli. Dia tinggal tu kan aku. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Maka kesimpulannya para ulama mengatakan di antara alamatul khawf. Tanda seorang itu takut pada Allah Ta'ala, dia meninggalkan perbuatan maksiat dalam keadaan tak ada siapa tengok, ataupun dia musafir travel di negara lain tak ada siapa kenal dia tapi dia tak buat sebab apa sebab khaufan minallah dia takut pada azab Allah taala itu tanda orang takut pada Allah azza wajalla masyaallah tabarakallah tapi kalau tak buat eh kenapa semalam saya dengar awak nak buat benda begini sekian-sekian eh tak boleh polis dah dapat laporan pejabat agama dah tunggu dia tinggalkan apa kerana polis kerana pejabat agama lah kita mengatakan orang takut itu dia tak buat sebab apa? Sebab dia takut pada Allah Azza wa Jalla. Itu darjat yang tinggi. Hmm. Itulah maksud dia. Wa nahan nafsa 'anil hawa dan sifat yang kedua ahli syurga menahan dirinya daripada mengikut nafsu. Nafsu ni ada dalam jala jiwa manusia tak boleh lari dah. Mana tahu kau tak ada nafsu kan. Ya, tapi kata dia laisa nahyu fi an yaqa al hawa bukalah kerana hawa nafsu ada di diri kita, itu memang naluri manusia. Tapi yang salahnya apabila kita mengikut hawa nafsu, ah ha, itu yang salah. Sebagaimana kata di ahli fikir, bahtera, perahu, duduk dalam air, tak jadi masalah. Sebab memang kerja perahu dia jalan dalam air. Kan? Tapi yang jadi masalahnya apabila air masuk dalam perahu, tenggelamlah dia. Ha, itu masalah. Sama juga lah, nafsu ada dalam di diri kita, itu itu naluri. Tapi yang jadi masalahnya, apabila kita ikut nafsu, itu yang salah. Bila kita ikut nafsu, maka rusaklah kita wal'iyazubillah. Dalam hadis yang dikeluar oleh Abu Hurairah sekali lagi, sebeda Nabi SAW, Inna Allah kata ba'ala bani Adam hazzahu minaz zina. Allah Ta'ala tulis kepada di atas anak, -anak Adam ni, ada bahagian-bahagian zina. Adraka zalika la mesti terjadi benda tu. Zina mata, tengok, duk tengok benda-benda haram. Dia panggil zina zina lisan lidah cakap ha ni kuat ni banyak sekali zina saja ni mulut kita ini Dia cakap benda tak baik wan nafsu tatamanna wa tashti nafsunya duk memikir nak no, tengok tengok benda tak baik duk fikir nak buat benda tu buat ni tapi wal farj yusaddiqu zalika aw yukazibu lah yang menentukan jadi sungguh ke tak jadi mana kalau orang ni tertengok tapi dia kekang nafsu dia tak dia tak ikut hawa nafsu insya-Allah dia selamat tak jadi masalah Hadis ini dalam Bukhari dan Muslim Para jemaah sekalian itulah uh, dua keadaan fa jahim fa jannata hiyal mawwa sangat jauh cara ini. Baiklah kita tamatkan surah kita ini ayat yang ke-42 yas <tuh> aluna ka anis saati ayyana mursaha mereka selalu bertanya kepada Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang hari kiamat. Bila ke datangnya? Mari tanya apa ni? Arsaha. Yang ni bila mari dia tu? Oh, puak kafir selalu tanya sebab apa dia tanya? Sebab dia nak perli Nabi sallallahu alaihi wasallam bila-bila. Orang tak mari tanya Nabi, kecuali orang-orang Badui. Orang Badui orang kampung mari tanya. Dia mari tanya apa? Dia mari tanya bila kiamat. Sedangkan orang tahu dah kiamat tak ada siapa tahu pun. Eh? Kiamat tak ada siapa tahu pun. Hmm. Sebab ah. apa tak tahu? Mana boleh tahu kiamat? No, Masya Allah, tabarakallah. Allahu Akbar. Unasun ha. Una yata sa'aluna. Jadi hari ini ramai orang badui. Tak. Kata di para sahabat. Sahabat-sahabat bersahabat hanya Nabi bila kiamat. Setelah kita dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Jibril bagi tahu tanya Nabi tentang kiamat bila Nabi berkata aku tak tahu bila sebagaimana Jibril pun tak tahu maka pada ketika itu apa dia tak ada orang tanya dah kecuali orang badui mari tanya mari tanya mata saah bila kiamat Nabi tak marah Nabi tanya balik dia ma'adatalah apa yang kamu sediakan hadis ini kita dah baca dulu tapi zaman kita hari ni Masya Allah Tabarakallah Ramai sekali pencari bila kiamat Kita kata rupanya Badui zaman kita ni lebih ramai daripada badui zaman Nabi Pakat duk cari bila kiamat, bila kiamat Ni duk sibuk ni Sehari dua ni duk tular Hari Jumaat 15 Ramadan tahun ni hari Jumaat Akan berlaku tempikan semua sekali Kena kurung dalam rumah pada hari tu sekian-sekian kita kata itu hadis-hadis yang dibawa itu hadis yang tidak tidak betul ada yang tidak suai, tak sudut percaya. Ni banyak sangat ni. Jadi alhamdulillah saya dah buat juga petik daripada pandangan-pandangan para alim ulama tentang hadis ini dan kita telah sebarkan. Mudah-mudahan para penonton, para pelajar sudah dapat maklumat insya-Allah. Jadi kalau ada orang saya batulah akan cerita 15 Ramadan ni kata tak betul tu. Karut itu jangan. Jangan duduk percaya. Alhamdulillah. Sudah jelas. Tak so, sudah duduk lah, bab-bab kiamat ni. Kita buat persiapan. Kita jangan duduk cari tarikh kita tanya seperti Nabi tanya Barwi, ma'adatalah apa yang kamu sediakan untuk menghadapi kiamat. Itu sepatutnya. kan? Ha, jadi Allah Ta'ala sebut dalam Quran ayat 43, fi ma'anta min zikraha. Apa hubungannya tugasmu dengan soal menerangkan masa kedatangan kiamat? Kerja apa mu ha, jadi, tanda-tanda kiamat tu ada. Tapi kita duduk, duduk korek ni, tarak, kiamat akan berlaku pada tarikh sekian tahun sekian ulama ni dah kira siap kita kata nabi pun tak tahu sallallahu alaihi wasallam pun tak tahu malaikat pun tak tahu eh ulama ni tahu ajaib ila kamu muntaha kepada tuhan mulah terserah kesudahan ilmu mengenai nya mengenai apa mengenai kiamat ha, nah, tak usah duduk mikir lagi tu ilmu kiamat ni kita kita tanya, serah kepada Allah Taala Cuma tanda-tanda kiamat Nabi SAW sebut. Dalam sebuah buku yang saya sudah syarahkan dalam YouTube ada. Tajuk dia Nihayatul Alam. Ada 18 siri kuliah. Semuanya menceritakan tentang perihal tanda-tanda kiamat kecil. Yang sederhana, marinya mahdi. Dan yang besar ada 10 perkara. Tuan-tuan boleh tengok di sana. Innama anta munziru man yakhshaha. Tugasmu hanyalah memberi amaran kepada orang yang takut akan huru hara hari kiamat itu. Ija kita buat persiapan. Kiamat ni ada dua. Kiamat besar yang akan berlaku di akhir zaman. Kiamat surah, kiamat kecil akan berlaku bila orang tu mati. Orang tu mati, maka berlakulah kiamat kecil. كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها Sangatlah dahsyatnya huru hara hari itu sehingga orang-orang yang bersalah merasa pada masa melihatnya seolah-olah mereka tidak tinggal di dunia melainkan sekadar satu petang atau pagi sahaja. Itu jelah. Kata di para ulama' Orang dalam syurga Seksanya atas dunia Kena azab Sekali dia tak kaki dalam syurga Tak ada dah Terlupa habis Orang yang masuk neraka, aku iya Atas dunia dulu Dia orang hebat Orang besar Orang tua orang ni Sekali kena celuk dalam neraka Tak ada benda lah Tak ada rega dah Nikmat atas dunia yang dia dapat dulu Jadi kita sentiasa berdoa kepada Allah SWT Supaya Allah tak ada jadikan kita Al-Jannah Ma'wana syurgalah tempat kembali kita InsyaAllah jadi tamaklah surah An-Nazi'at. InsyaAllah dalam siri yang akan datang kita akan sambung surah Tu'abasa. Surah Abasa. Subhanakallahumma bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.